Okey, dah dapat Zeed kopi. Aku sebenarnya bukan penggemar kopi, tapi first time minum ni. Oi. Subhanallah, dia punya nikmat. Memang terbaik. Terima kasih sahabat kita Iman. Dia belanja ni. Dia memang hantu kopi, jadi dia tahulah nak order apa. Kalau aku memang aku tak tahu, aku cakap kopi je. So tadi kita dekat Zeed Kopi Taif. Terbaik Spanish idea. Latte. Apa? Spanish Latte. Spanish wajib latte. Beli. Wajib beli kat Kota Taif. Dekat kalau Zeed Kopi Taif. Biasa kalau jemaah turun ke Hotel Rajan, boleh pergi ke belakang. RM15. RM15 satu cup. Tapi rasa dia nikmat eh. Memang Masya Allah. Subhanallah. Ada kereta U-turn nak. Kita lintas dulu. Ke lori nak cross. Lori nak cross. Ya Allah, hayat habis terang. Tawa. Weh, sedap weh. Ambil kau pagi-pagi dah speaking Arab dengan orang. Baiklah, memang nak kena belajar lah. Okay, okay, cukup. 1 minute. So, kita balik ke hotel. Sejuk. Cuaca pun sejuk. Air sejuk. Memang terbaik.